Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tanah itu putih itu. Dan harus baginya memendekkan atas tengahnya. Ia memendek ni ia terjamah pada iktisar. Nah, wa yajuzu an yaqtasira ala ba'dihā. Kata dia, dalam kita melaksanakan hukum takzir. Duk kecek butuh dah. Hukum orang yang mendatangkan menatang ditakzirkan. Hukum orang yang mubasyarah perbuat ajnabiyah yang lain daripada farak ditakzirkan. Apa tu rupa takzir tu buat lagu mana? Jawabnya, buatlah kok mana-mana rupa sekalipun asal boleh jadi dia tu perik tak berani nak buat dah benda tu. Kita kata, kita temu budak tina, budak jatuh, ada keluar, ada mengeceh di satu tempat, ia sunyi. Kita pergi. Lepas tu pergi nak buat kanu. Awak ke mana-mana pun. Wui kata, ia tu tak berani nak duduk, tak berani nak buat dah benda ni. Awak sekarang. Nanti panggil takzir. Nah, uqubatun ghairu muqaddarah. Denda hak yang tidak datang sakat teh daripada pihak syarak. Itu panggil takzir. Buat serahlah. Kepada orang hak punya kuasa nak buat lagu mana, serah dia. Cuma nak jaga sikit. Dan harus baginya. Yang ni bagi imam. Tu. Harus gapo hai memendekkan atas tengahnya. Apa makna memendek? Yani menyipekan di atas tengah. Ha tu. Nah. Jadi tak mesti kena buat belako dia kata. Buat setengah-setengah sudah. Huh? Boleh lagu tu. Tapi syaratnya kena jadi diklah. Syaratnya kena jadi periklah. Ia tak berani nak wah dah benda dia, ia tak berani nak wah dah benda tu lepas pada ni. Ha, boleh. Dan jangan disapai oleh imam dengan takzir itu kepada sekurang-kurang had. Oh, tak leh lagu tu. Tak leh. Nah, kita takzir lah. Takzir orang duduk keluar, takzir orang main dengan menate. Tapi kita takzir dia ni deh. Kita gode sampai 50 hotel. Tak leh lah tu. Ya sebab orang berzina kalau hak tidak muhsan kena gode 100 dah. Ini kalau hak tidak muhsan kena gode 100,000. Ini moga dia kata orang yang mendatang ke menate ni hukum dia serupa dengan berzina. Oh, kalau itu gini kita roteh ya 50 roteh. Atau kita kata jatuh gimai sama jatuh. Peso-peso nyata dah kata sungguh weh. Dua-dua pihak tu mengaku kedua, hak juga bubuh pun mengaku, hak juga teher pun mengaku. Gini, kita gode 50 hotel. Jangan. Tak leh lagu tu. Dia kata, dan jangan disampai oleh imam dengan takzir itu. Kepada sekurang-kurang had. Mana
Ia kata di luar hak iwak kauluhu tu, kauluhu kepada sekurang-kurang had, iaitu 40 pukul pada orang yang merdeka, yang meminum upama arak. Dan 20 pada sahaya yang meminum. Seperti yang lelaki akan datang. Bak orang minum arak kena goda 80 goteh. Kalau bab zina pula, kalau orang hab zina tu orang tidak muhsan, nah, maka kena goda 100. Kok kitanya kita goda 50. Kita goda 40. Oh kata dia tak leh lagu tu. Tak leh, tak leh. Yani tiada harus baginya. Jangan buat gitu. Lepas tu kita nak buat lah mana? Eh, nak boleh jadi perik, kita nak buat lah mana? Hak ni ya kena tengok perik. Kena tengok perik. Tu, kena tengok perik. Nah, kita kata, kalau perik diri yang jenuh, ya curi diri yang demo. Kena kak tangan. Oh, kak tangan tak boleh. Lepas tu nak buat kan, duduk curi, duduk curi, duduk curi ni. Hak tu duk curi hak lain dah. Kita panggil kecek, panggil pokok tu nebe tu mene oboto tu ime tu hotel tu bila akan makan 12. Hei, kita nak ambil sikap lagu mana ni weh? Nak buat lagu mana video tu perik. Ha pakak bahah. Tubik lagu mana? Awak gitu. Buat gitu. Nah. Oh, buat gitu ahli panggil hadu dia asudah lah dia. Dipanggil hadu dia nak buat lahana kita ni. Ingat deh, kalau kita buat dalam bentuk ketu, ia nak hadu tak leh. Ia nak hadu tak leh. Tak terpakar mula lagi dah. Ia hadu pun tak terpakar mula lagi dah. Pasal apa? Kerana tu ia panggil termasuk di dalam jemlah hukum pakat hak kita. Lah ni pelatur yang hukum pakak ni dah. Semua tu pakak setuju berlaku. Nah, lima majlis di Selatan sudah tanda tangan. Hukum pakak boleh kita berjalan. Bila kita berjalan hukum pakak, nuingan mana-mana nak mai ganggu kita, nak mai rabai kita, tak boleh. Tak boleh. Cumanya tanya kita berani ke takut nak buat. Tu ya. Dah, setengah tok nebe, ya setengah tok nebe, setengah tok menai tu takut. Takut so lagi tak apa dah. Nak bela budak ya hak jahat. Hak tu berat benar. Nah. Ha, tu takut tu boleh duduk lagi. Nak bela budak-budak hak jahat ya duk hero. Wal iya zabilah. Nah. Walha tak ada sakut pun. Une-une hok kaja eh pun tak apa. Une-une sitik pun tak apa. Tak ada apa. Sebab yang masuk oleh hukum pakak ni diserahkan kepada kita, boleh kita buat. Asalkan hasil perik sudah. Ha tu. Tak sewak lagi. Tak sewak lagi tanggungjawab tak palamu lah. Dah tu. Eh. Gitu. Yakni tiada harus baginyo. Siapa tanggo tu tu tak leh. Nah. Apa tu kita buatlah noh. Buat we jadi rendah sikit pada tu, we jadi ia tu perik tak utuh sewak dah pada ni. Maka jika ia ta'zirkan sahyo. Ia sahyo ni ia kena belah dua dengan orang merdeka. Wajib dikurangkan pada ta'zirnya daripada 20 kali pukul. Ha, 20 tu setengah. Nah. Apa? Wajib dikurangkan pada ta'zirnya. Ha, ta'zir kurang-kurang daripada 20 kali pukul. Ya sahabat, hak hamba ni kota hak penuh ianya 40. Orang merdeka 80. Agak bila kita takzir dia, jangan wisapa 20.
Windah kira ada 20 kalau nak takzir dalam bentuk ke godeh. Sebab apa eh? Aku tak harapkan. Atawa ia imam takzir akan orang yang merdeka. Wajib dikurangkan pada takzirnya daripada 40 kali roteh. Sebab 40 tu setengah belah 2 daripada 80. Kota dia hak penuhnya 80. Belah 2 40. Agak kita takzir kalau nak takzir dalam bentuk ke roteh lah, dalam bentuk ke godeh. Jangan wisapa 40, jangan wisapa 20. Hanya ambil kot 30 ke atau ambil kot 10 15 itu sudahlah. Syarak punya kira habis cekak weh. Tak mahu nyanyo eh. Tapi leksi punya tubuh tu tak ada kira apa dah. Kira takut ni boleh curi hak demo sudah. Ha tu. Tu je dia kira. Aku ni boleh minum ha sudah. Tu tak ada kira apa dah. Ia tahu kedak tu kata benda-benda tu tu sakuk dengan syarak tu eh. Sebab apa eh? Kerana 20 dan 40 itu sekurang-kurang had pada tiap-tiap daripada sahyo dan yang merdeka. Betul? Nah, sebab orang merdeka kota penuh 80. Agak 40 tu belah 2. Ia panggil setengah. Tu. Habiskan. Summa qala faslun fi ahkamil qazafi. Ini suatu pasal pada menyatakan hukum menuduh. Tu besok pula dah weh. Hukum tuduh orang ngap zina. Hukum tuduh orang ngap zina ini ada unek-unek dia. Gapo dia? Kita orang hak ju tuduh ni kena roteh 80 roteh. 80 ibu kena roteh. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yudafi'u niqamahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arham. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'uluman yanfa'una. Allahumma wasi' arzaqana wa nawwir qulubana waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim ya rabbal alamin. Allahumma ya alim, alimna min ilmika ma tarda bihi anna wa la tu'akhizna bima ta'lamuhu minna. Ya halim, khalliqna bi khuluqil hilmi warzuqna min daqa'iqil ilmi wa haqqiqna bi haqa'iqa ilmika ya rabbal alamin. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina zalamu, rabbana waghfir lana innaka ghafurur rahim. Allahumma zidna wa la tanqus, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil. Alhamdulillah.